kawan-kawan, nama saya Raya Hakimi bin Zurin dari kelas 6 Zamrud. Pada hari ini, saya akan membuat projek sains namanya Projek Telur Masin. Bahan-bahan diperlukan ialah bekas 150 gram garam, 2 biji telur dan 500 ml air. Jadi kita buat kawan-kawan. Sekarang kawan-kawan, kita akan merendamkan telur di dalam air garam. Let's go. Dah siap. Kawan-kawan, kita akan biarkan selama 2 minggu untuk melihat hasilnya. Let's go. Okay guys, dah 1 minggu dah kita rendamkan telur dalam larutan garam. Sekarang saya akan keluarkan 1 telur untuk direbus dan makan bersama nasi. Okay, jom.